بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baik, alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita maklum bahawasanya kita di ambang Ramadan, dekatlah bulan yang mulia masuk kepada kita. Jadi kalau kita lihat kepada sikap Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sendiri membangkitkan semangat para sahabat. Bila datang bulan ini, maka Nabi membangkitkan semangat para sahabat dan bagi Nabi pesan kepada para sahabat dan Nabi bagi peringatan kepada para sahabat sebelum datang Ramadan. Jadi kita tengok dalam sebuah hadis, ya. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasa'i dan Imam Baihaqi daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah SAW berkata beliau, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, atakum syahrul Ramadan. Telah datang kepada kalian bulan Ramadan. Syahrun mubarakun, bulan yang penuh dengan keberkatan, yang diberkati. Faradallahu ta'ala alaikum siyam, Allah telah memfardukan atas kalian berpuasa di dalam bulan tersebut. Wa tuftahu fihi abwabus sama, dan dibuka pada bulan tersebut pintu-pintu langit. Kinayah kepada Allah menerima, ya, pengampunan daripada hamba-hambanya. Allah menurunkan banyak rahmat. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, dan ditutup pada bulan tersebut pintu-pintu neraka jahim. Wa tughallu fihi maradatu syayatin, dan diikat dalam bulan tersebut maradatu syayatin, iaitu ketua-ketua syaitan, pimpinan-pimpinan syaitan. Lillahi ta'ala fihi laylah, bagi Allah Ta'ala dalam bulan tersebut ada satu malam. Khairun min alfi syahr, lebih baik ia beribadah, ia mengabdikan diri pada Allah dalam malam itu lebih baik daripada 1,000 bulan, lebih kurang 83 tahun. Man hurima khairaha, barang siapa yang dihalang daripada kebaikannya, faqad hurimal khaira kullah, maka sungguh dia telah dihalang daripada kebaikan yang sangat banyak. Baik, di sini kita lihat Nabi SAW bagi satu semangat supaya para sahabat beramal dalam bulan Ramadan. Ya, Nabi utamakan benda yang fardu, iaitu pastikan puasa kita. Allah fardukan kita berpuasa dalam bulan Ramadan. Yang kedua, Nabi sebut, ya, iaitu pintu langit terbuka. Jadi Nabi bagi semangat kepada mereka supaya mereka banyakkan amalan, banyakkan minta ampun kepada Allah Ta'ala. Dan Nabi sebut lagi bahawasanya menunjukkan amalan pada bulan itu sangatlah mudah dan lebih senang daripada bulan yang lain. Jadi Nabi sebut wa tughlaqu fi abwabul jahim, ditutup pintu neraka dan syaitan pun diikat. Kata ulama, maksudnya pimpinan, ya, ketua-ketua syaitan itulah yang diikat. Itu sebab hasutan tak berapa kuat, sebab berlaku daripada tentera-tentera bawahan. Ataupun tafsiran yang kedua daripada ulama kata maksud di sini adalah gangguan syaitan dalam bulan Ramadan dia tak sekuat gangguannya di bulan yang lain. Kerana apa? Kerana kita buat satu amalan yang menutup jalan syaitan, iaitu berpuasa. Baik. Dan di dalam bulan ini juga ada satu malam yang mana ibadah dalam bulan itu beberapa detik sahaja kita boleh dapat pahala seperti orang yang beribadah 83 tahun, kata ulama, secara ikhlas. Ibadah 83 tahun secara ikhlas boleh kalah dengan ibadah yang berlaku hanya beberapa detik di malam Lailatul Qadar. Hebatnya bulan Ramadan mempunyai malam Lailatul Qadar. Jadi itu sebab itu barang siapa yang dihalang kebaikan Ramadan, maka sungguh seakan-akan dia telah dihalang daripada kebaikan yang sangat besar. Oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita bahawasanya bulan Ramadan ini adalah bulan yang perlu kita berbekalkan satu sifat, iaitu kesabaran. Dalam sabda Nabi SAW dalam hadis yang lain, huwa syahrus sabri. Nabi kata Ramadan ini adalah bulan bersabar.
Ramadan bulan bersabar, was-sabru thawabuhul jannah, dan sabar itu balasan baiknya adalah syurga. Jadi apabila kita, Nabi kata, bulan puasa ni, bulan Ramadan adalah bulan kesabaran. Memang dia menuntut kepada kita kesabaran lebih daripada kesabaran dalam beribadah di bulan yang lain. Lebih daripada kesabaran dalam melawan hawa nafsu di bulan yang lain. Ya. Oleh sebab itu, sabar dalam bulan Ramadan nak menghasilkan puasa yang berkualiti, yang boleh menutup jalan-jalan syaitan, boleh menaikkan martabat iman kita sehingga menjadi orang yang bertakwa, itu sangat butuh kepada kesabaran yang sangat-sangat ini banyak. Jadi Nabi dah bagi tahu Ramadan bulan sabar. Jadi nasihat Nabi, Nabi dah bagi semangat tadi dah. Dan Nabi bagi tahu dalam hadis yang lain, kena ingat Ramadan bulan bersabar. Jadi kita memang kena banyak sabar. Sebab kata ulama, ramai yang keluar daripada Ramadan tapi dia tak rasa seperti apa yang dirasai oleh orang-orang yang soleh. Tapi sebab Allah dah kata la'allakum tattaqun. Jadi memang puasa ni kalau kita tunaikan secara betul-betul, maka memang kita ni akan jadi orang yang sebenar-benar bertakwa. Itu sebab perlu kepada kesabaran. Perlu kepada kesabaran. Supaya kita tak terjebak dalam sebuah hadis yang lain, Nabi memberi peringatan yang sangat dahsyat. Hadis ia daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, maka kata beliau Nabi SAW bersabda, rubba saimin, terkadang orang yang puasa itu, laisa lahu min siyamihi illa al-ju', tak ada baginya daripada puasa yang dilakukan itu melainkan lapar sahaja. Jadi sepatutnya orang puasa pahala, tapi dia puasa pahala tak ada. Ha, dia hanya dapat kelaparan. Dan kita dan apa ni, Nabi bagi peringatan lagi dalam sebuah hadis yang lain. Nabi SAW, Jibril mendoakan. Ha, doa Jibril ni, man adraka syahr Ramadan, barang siapa yang sempat bulan Ramadan, falam yughfar lahu, maka orang tu tidak diampunkan dia, fa ab'adahu Allah, dan orang tu dijauhkan oleh Allah. Jibril kata kat Nabi, qul amin, wahai Muhammad, kata amin kat doa aku ni. Maka Nabi SAW berkata amin. Nabi kata amin. Jadi supaya kita ya sama-sama, supaya kita tak terjebak dalam satu dosa ataupun ghaflah yang boleh menyebabkan kita termasuk dalam golongan yang hanya mendapat kelaparan, ataupun golongan yang didoakan dengan keburukan ini, maka kita bersama-samalah dia berusaha. Bila masuk saja Ramadan, kita niat dan kita ingat bulan Ramadan ni bulan yang mulia dan perlu kepada kesabaran. Dan apabila nak bersabar ni, kita kena tahu janji Allah itu benar. Jadi orang yang mampu bersabar, orang yang yakin kepada janji Allah, dia tahu Allah akan bagi begini-begini, Allah akan bagi begini-begini, baru dah dia mampu bersabar. Tapi kalau dia tidak yakin, dia tidak akan mampu bersabar dalam bulan Ramadan. Dan insya Allah,